Assalamualaikum dan salam sejahtera pelajar UKM semua. Untuk video pada kali ini, saya akan menunjukkan fitur Live Meet secara serentak di Microsoft Teams. Fitur ini sangat berguna sekiranya kita ingin melakukan perbincangan dalam kumpulan kecil ataupun ingin bertanya kepada kawan semasa mendengar sesuatu pembentangan di dalam Microsoft Teams. Untuk tutorial pada kali ini, saya akan menggunakan channel ataupun Teams, Microsoft Teams Training, di mana di bawah Microsoft Teams Training ini terdapat beberapa channel yang berada di bawahnya. Channel General adalah channel di mana semua ahli berada di dalam channel tersebut, manakala channel-channel kecil iaitu Advanced Channel dan Basic Channel adalah kumpulan kecil yang direka supaya sebahagian daripada ahli sahaja termasuk di dalam kumpulan ini. Ini adalah serupa dengan kumpulan-kumpulan kecil di dalam sebuah kursus di mana perbincangan boleh dilakukan di dalam kumpulan untuk tugasan di dalam kumpulan. Melihat kepada kandungan channel general ini, anda akan dapat melihat bahawa terdapat satu mesyuarat aktif yang sedang dijalankan ataupun meeting aktif yang sedang dijalankan. Biasanya ini akan digunakan untuk sesebuah syarahan yang perlu disertai oleh pelajar. Jadi, sekiranya pelajar melihat paparan ini, apa yang perlu dilakukan untuk menyertai syarahan tersebut adalah klik pada tiga butang yang terletak di sebelah kanan ini dan kemudian klik Join Now. Untuk menyertai sesebuah mesyuarat, kadang-kadang pelajar perlu menyahaktifkan audio dan juga menyahaktifkan video cam untuk menjimatkan jalur lebar dan juga memastikan syarahan tersebut tidak terganggu apabila anda menyertai syarahan tersebut. Seterusnya, pelajar bolehlah menyertai mesyuarat, mendengar apa yang pensyarah sedang katakan dan juga mendengar kandungan syarahan sekiranya perlu. Kadang-kadang, apa yang terjadi apabila kita mendengar sebuah syarahan, terdapat perkara-perkara yang tidak kita fahami dan kita ingin bertanya dengan rakan kita di dalam kumpulan ataupun kursus tersebut. Jadi, apa yang boleh kita lakukan ialah mencari butang chat di sebelah kiri tertingkap. Apabila telah sampai dan klik butang chat tersebut, anda akan melihat bahawa panggilan video tadi telah dibawa ke tertingkap kecil di penjuru sebelah kiri atas ini. Ya. Tertingkap besar akan memaparkan chat dan pelajar boleh mencari rakan yang ingin pelajar tanyakan soalan itu. Contohnya, saya bertanya kepada Haikal, "Assalamualaikum, boleh faham ke kandungan kuliah tadi?" Sekiranya terlalu banyak yang ingin dibincangkan dengan Haikal dan anda ingin gunakan perbincangan secara live, apa yang pelajar boleh lihat ialah pergi ke corner ataupun penjuru atas sebelah kanan, pelajar akan lihat ada butang untuk live meet secara video call. Pelajar juga boleh melakukan audio call iaitu berkomunikasi secara audio ataupun pelajar juga boleh share screen dan juga menunjukkan kepada kawan apa yang tidak difahami. Seterusnya, sekiranya perbincangan perlu dilakukan secara dalam kumpulan dan terdapat keperluan untuk berjumpa di dalam kumpulan kecil, apa yang pelajar boleh lakukan ialah cari butang Teams, kembali ke Microsoft Teams Training dan carilah kumpulan kecil anda di mana anda mahu melakukan perbincangan secara dalam kumpulan. Dalam kes ini, saya menggunakan Basic Channel. Bagaimana pelajar ingin mengaktifkan sebuah mesyuarat di dalam Basic Channel? Carikan butang Meet di mana pelajar boleh melakukan mesyuarat secara pada ketika itu juga. Tekan butang Live Meet tersebut dan tekan Meet Now. Perlu diingatkan bahawa pelajar perlu meletakkan topik untuk perbincangan kerana sekarang ini kita sedang berada dalam dua mesyuarat. Mesyuarat pertama tadi dan ini adalah mesyuarat yang kedua. Mudah untuk pelajar keliru mesyuarat mana yang pelajar kini berada. Jadi, letakkan topik yang berbeza dengan mesyuarat yang pertama tadi. Contohnya, kita boleh meletakkan tajuk perbincangan dalam kumpulan untuk topik pendengaran. Jadi, ini nyata berbeza dengan topik mesyuarat pertama tadi iaitu training session. Pelajar boleh klik Meet Now dan seterusnya, pelajar akan lihat bahawa tertingkap untuk mesyuarat pertama kini terletak di penjuru atas sebelah kiri. Apa yang dilakukan di sini ialah Microsoft Teams akan hold
meeting di meeting yang pertama tadi, di mana audio dan video anda akan terletak sebagai whole dan tidak ada audio yang akan masuk ke mesyuarat yang pertama. Akan tetapi, sekiranya input anda diperlukan untuk mesyuarat yang pertama, anda boleh menekan butang play di sini. Jadi, anda akan dikira sebagai whole pada mesyuarat kedua dan aktif pada mesyuarat yang pertama. Sekiranya pelajar ingin keluar daripada mesyuarat pertama, pelajar juga boleh meletakkan ataupun menekan butang, letakkan gagang. Jadi, secara automatik, pelajar akan meninggalkan mesyuarat pertama dan kini berada sepenuhnya pada mesyuarat yang kedua. Untuk mesyuarat yang kedua ini, pelajar boleh menjemput rakan-rakan yang ingin pelajar jemput untuk menyertai perbincangan di dalam kumpulan kecil ini. Pelajar juga boleh share screen dan memulakan perbincangan di dalam kumpulan. Setelah perbincangan selesai dilakukan, pelajar perlu hang up ataupun letakkan gagang dan mengakhiri mesyuarat yang kedua. Apabila butang ini ditekan, secara automatik pelajar akan diminta untuk menyertai semula mesyuarat yang pertama sekiranya pelajar meletakkan mesyuarat yang pertama on hold. Join semula atau sertai semula mesyuarat yang pertama dan kemudian setelah mengakhiri perbincangan di mesyuarat yang pertama, letakkan gagang untuk mesyuarat yang pertama. Saya kira fitur ini boleh membantu pelajar di dalam perbincangan di dalam kumpulan dan juga merancakkan lagi perbincangan di kalangan ahli-ahli dalam kursus yang sama untuk memahami topik anda. Selamat mencuba!